I see you're busy talking. I hope we're discussing something important. Yes. Right, I've got news for you. And I don't think you're going to like this one. I'm going to give you an assignment. Oh my gosh. It's not the end of the day. There's no need for that reaction. Alright? It's unnecessary. Right, this assignment is a group one in which all of you will be working in threes. Right? And you will have to complete this within 1 month. And I would expect you to submit everything by the 31st of this week. Alright? Any questions? No. Are you sure? Yes. Okay, pass the twist. Ni assignment lah. Pasal Brunei Entrepreneur tu jual lagi. Ya tu bah. Indah je banyak usahawan yang sukses di Brunei ni. Indah je. Kan wan ni, aku pun kan dikusikan. Tanang jual saja tu. Google ada. No worries. Doi, ada sekarang. Eh? Apa? Boh, di mana tu tani kan mencari lagi ni? Assalamualaikum, Lai. Waalaikumsalam, Pakcik. Kenapa, Pakcik? Halo, Pakcik. Sedangkan, Pakcik, kamu bercakap pasal Brunei Entrepreneur ni. Pasal kawasan Brunei kan tu maksudnya? Oh, Pakcik. Kami ni ada assignment, Pak. Kerana suruh membuat report lah, cuma tu. Pasal usaha ni Brunei. Letak paning kepala kami ni kata ni, Pakcik. Oh. Nah, ada payah tulai. Ni nak, ambil. Terima kasih, Pakcik. Kad apa ni, Pakcik? Mana tu Pakcik ni? Magic Joya. Jangan-jangan... Hantu pakar. Eh, mulut tatok, hantu terpulang. So guys, I think we better check this place. What do you guys think? Research pasal Brunei Entrepreneur. Oh, I see.
Dari mana you guys tahu pasal my company? Oh ya. That time, masa kami discuss, ada this old guy giving us this card. So, Mr. K, may I know how you start your business? Believe it or not, maybe you guys didn't tell me. I've been keeping it as a secret for all these years. But because of this card, I will tell you my story. It all started 5 years ago. Dulu, I was just an ordinary guy. Asal pun dari keluarga yang kurang mampu. Pendekkan cerita, so that time, I was with my ex-girlfriend. Lina, ini mungkin kali terakhir tadi berjumpa. Kenapa you tiba-tiba cakap cuman? You tahu kan? Tania ini the star of. Ini berasal dari orang miskin. Ini orang berada. Kerenti. Family Tani takkan restu hubungan Tani. Tapi ini hidup mi. Kuih dorang. Bina. Dangan ni. Tanpa restu indong. Hendakkan berkat hubungan Tania ini. Maaf sekali lagi. Izinkan mi pergi. Okey, kita baca. Terima kasih, Wak. Sama-sama, baca. Terima kasih, Wak. Nolong baca ini. Ambil nilok kan ni. Eh, susah pakcik. Eh, ambil saja. Dah nyaman rasa hati pakcik mencawang dan mengambil. Terima kasih pakcik. Eh, kenapa ni pakcik? Eh, mana hati pakcik ni? Magic je ya? Sejak hari itu, semuanya berubah selepas ku memakan lauk sumpit-sumpit itu. Aku semakin menjadi lebih pintar dan kuat. Dari sana, timbul dia ideaku kat start business.
Hello. Siapa ni? Mana kau dapat nombor aku? Sorry guys, I need to leave now. Got a little bit of emergency. So, if you guys need anything, just ask my assistant, okay? Mana Selina? Pandai kau takut ah. Batas sedap berdendam sama kawan. Kalau kan berdendam pun, jangan bawa orang lain. Fight like a man. Oh, something. Bring it on.